Kali! Kali, Kel! Kali, Kel! Kel! Main dulu! Main dulu! Tolak kocah! Bola, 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 bola! Go, go, go! Thank you.
Shan. Shan, organize dulu, Shan. Wafi, buka terus tepi, Wafi. Amin. Wajib ni. Adam, clean up. Pergi, on the run. Kayu, masuk, Kayum. Shan. Wafi cek. Pergi Wafi. Hola, coach.
pecah. Go. Thank you.
belakang, putar, putar, belakang. Adam, pergi Adam. Okey, masuk Hakim. Hakim, masuk Hakim. Cukup. Awak tak payah jauh. Lakil, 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 lakil. Pergi, gel. Go, sekali gel. Go. Cek, outside, cek.
semuanya. Padang, padang, padang. Tengah-tengah ni, wey. Okay, pecah pula. Thank you.
tak plan. Weh, defend lah kan leka. Kacau lah dia. Kaki bola dulu tak apa. Kaki bola. Mat. Main chat. Bola dulu. Yes. Gigi dalam. Saya gigi. Amat, amat, siap datang. Amat.
Ajak belakang. Baru pergi. Okey. Pergi. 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 P